nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? RM9,000 lebih je. Berapa? Tidak dapat disangka lagi, wang ringgit menjadi salah satu perkara wajib untuk menjalani kehidupan yang selesa. Jadi, anak muda masih berkira-kira jika mereka mampu berkahwin dengan gaji yang sedia ada. Susulan itu, seorang TikToker tempatan telah membuat satu sesi soal jawab ringkas bersama sejumlah wanita dalam menentukan berapakah tangga gaji yang sesuai untuk mengahwini mereka. Sementara ramai yang berpendapat tangga gaji yang sesuai adalah sekitar RM3,000 hingga RM5,000 untuk menjalani kehidupan bersama. Bagi mereka, dengan gaji itu bolehlah membayar komitmen bulanan dan menjalani kehidupan dengan selesa. Bagaimanapun, terdapat satu respon seorang wanita menerusi klip video itu yang menarik perhatian ramai. Difahamkan wanita itu mahu lelaki yang mengahwininya perlu mempunyai gaji setinggi RM9,000. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen meluahkan rasa terkedu dengan maklum balas wanita itu kerana dianggap gaji itu terlalu tinggi, lebih-lebih lagi bagi golongan muda yang baru menjejaki ke dalam dunia pekerjaan. Nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? RM9,000 lebih je. Berapa? RM9,000. RM9,000 gaji dia. Kalau lelaki nak kahwin dengan you, dia kena gaji at least berapa? RM3,500 kot. Okay. RM3,500 lah? So kalau RM1,000, RM1,500 tak lepas lah? RM1,500. Kalau wife and husband bekerja would be fine. Tapi kalau husband sahaja bekerja, maybe like RM3,500 would be like minimum kot. Nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? Apa kalau duduk kat KL? Tak kisah. Yang penting lelaki yang awak nak kahwin dengan dia, gaji dia at least kena berapa? RM900 mana boleh sebab ikut KL? Dekat KL tak boleh survive RM900. So kena berapa? RM3,000 lah. So lelaki kat luar sana ingat, jangan kata nak kahwin kena ada RM3,000. Nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? Depends on tempat dia tinggal kat. Kita... So gaji dia berapa? Kita tak jumpa lagi ni. Awak rasa? 4K ke atas. Huh? 4K ke atas. Okey, terima kasih. Okay. Kalau lelaki nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? Tak tahulah. Ha? RM900 okey tak? Tak okey. Okey, berapa? Awak rasa berapa? RM9,000 lebih je. Berapa? RM9,000. RM9,000 gaji dia. Untuk kahwin dengan awak lah. Terima kasih. Nak kahwin dengan awak, dia kena gaji berapa? RM5,000 kot. Kau keru. Empuk keru. Cukup lah, RM5,000 cukup lah. Cukup lah. Sebab tadi ada orang cakap RM9,000. Mungkin dia banyak komitmen kot. Alright, terima kasih. So, cuba korang komen. Worth it tak kahwin? Kalau lelaki tu gaji RM5,000, cukup tak? Jadi, kita takkan boleh lari daripada ujian. Kesetiaan wanita itu akan diuji apabila lelaki tak punya apa-apa. Dan lelaki pula akan diuji saat dia punya segalanya. Jika kau meletakkan satu amount tu sebagai kebahagiaan, kau percayalah cakap aku kak. Kau takkan pernah jumpa apa itu kebahagiaan. Kak, laut mana yang tak berombak? Bumi mana yang tak ditimpa hujan? Begitulah kehidupan kak. Banyak mana pun duit kita, kita takkan boleh lari daripada hujan Allah SWT. Dan kalau kita takut pada kesusahan, yang pastinya kita takkan jumpa apa itu kesenangan. Gerak lu, apa-apa, hola-hola. Peace, one love. Assalam.